Lagi Pajam, okey. Kenapa? Suruh exit pajam. Dia orang tahu lah, dia yes. Ni apa? Wow! Ni telajar. Jalan motor.
ni tak lepas tu. Tak lepas tu kalau lalu tadi. Petron ke Shell? Shell lah. Petron. Ha? Minum. Dia nak minum, dia nak minum. Brand apa ni? No brand. No brand ya. No brand. Malaysia. No, no. Ayo Shopee. China. Kalau ikut kan Puig. Ha. So kita nak ke airport pula. Pada lepak-lepak, chill-chill tadi. Sambung riding. Dah nampak dah Sepang. Sepang. Suruh dia Willy. Welcome to Sepang. Picture. Jauh sangat jarak ni. Sibik ya ringan. Ini parkiran.
Dadah. 5 minutes later. Ay ay ay. Oh, itu kapal terbang. Oh. Selfie lah. Bodoh, kau kata kau bang sikit lah. Kau kena lah. Bang. Bang, tengok asyik pandang tadi. Ready eh, member. Damn. Happy. Kena guna sky scanner. Sky scanner. Kena datang kena tengok dulu. Hari ni berapa banyak penerbangan?